Very good, Pritya. Second try. Asus laptop or not? Laptop or case? Asus laptop. Asus laptop or last number? Seven. Last number seven. Zero. Beat. Seven or five? No, five. Oh, beat is it. Lucky number two, Mitchell. Lucky number three. Jethia, Mahela, I hope. Jethia, I am going to have an iPhone. Hello, I am going to have a to come on. Lucky number 3, 347. Then we have 1347. 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47. 18 47.